Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Amma ba'am Alhamdulillah Tuan-tuan dan puan -tuan -tuan muslimin muslimat Yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala Kita sambung pada pagi ini perbincangan dalam kitab Bulughul Maram karangan Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah ta'ala hadis yang ke-108 membicarakan mengenai dengan mandi wajib mandi janabah ataupun perempuan yang mandi kerana berjunub an ummi salamata radhiyallahu ta'ala anha qalat qultu ya rasulullah inni ashad Inni mara'atun Ashuddu sya'ara raksi Afa'an quduhu Li ghuslil hu, janabah Daripada Ummu Salamah Isteri Nabi radhiyallahu ta'ala anha Dia berkata Aku pernah bertanya Wahai Rasulullah Sesungguhnya aku ni seorang perempuan Yang mengikat Rambut kepala dia Ada tocang rambut ha? Apa hendak kuduh untuk gusl Adakah aku perlu untuk leraikan buka tocang rambut aku ini? Untuk kerana mandi junub. Mandi wajib. Dalam satu riwayat wal haidati dan juga mandi kerana haid. Eh. Apa jawapan nabi? Nabi kata la, tak perlu buka, tak perlu rungkaikan uh, tocang rambut kamu. Innama yakfika an tahsi ala ra'sik Salasa has hasayat Hanya saya memadailah bagi kamu ya, eh, Kamu Tahsi Iaitu ambil Cedok-cedok air dengan tangan kamu Kemudian cedok air dengan tangan kamu Kemudian simbahkan di bahagian kepala Sebanyak tiga kali cebokan ha. fiqhul hadis yang pertama yang kita boleh ambil daripada hadis yang kita bicarakan pada pagi ini perkara yang pertama iaitu wajib wajib mandi kerana berjunub ataupun kerana haid selepas selesai pada haid wajib mandi itu yang pertama yang keduanya wajib memandi ni sampai air ke seluruh badan itu dinamakan sebagai wajib kewajipan mandi Mandi wajib lah eh? Basuh sampai ke seluruh badan Dan semua bulu-bulu Termasuklah rambut, zahir dan juga batin Sekiranya sampai air tu Tanpa ke kulit kepala Tanpa meleraikan rambut Maka tak wajib dia leraikan rambut dia, dia Kalau dia tocang, diikat rambut Tak perlu leraikan ha. Sekira tak sampai air Melainkan kena buka Pocang dia tadi Maka hukumnya wajib Hadis Ummu Salamah Kita letakkan dengan makna Nabi tak kata tak perlu buka La yakfi Nabi kata tak tak perlu leraikan Dikata rambut kamu Bahkan Innama yakfi Bahkan itu dah memadai Kamu sini Ini sekiranya sampai air Zahir dan juga batin ke kulit rambut ataupun ke, ke, rambut kita sendiri maka tak perlu untuk kita leraikan ikatan jika tak sampai melainkan dengan kena leraikan rambut maka hukumnya wajib dileraikan rambut hadis Ummu Salamah ni letakkan dengan makna apa sampai air kepada semua bulu-bulu ataupun rambut tanpa meleraikan tanpa buka tocang tadi nah. Kerana menyampaikan air kepada kulit dan juga seluruh badan Hingga seluruh bulu yang ada pada badan, hukumnya wajib ha. Ada pun untuk meleraikan ikatan yang ketika rambut, hukumnya adalah sunat ha. Perkara yang ketiga Apabila seorang lelaki Yang ada tocang, dia yang ikat rambut, lelaki Maka dia seperti perempuan pada mandi Sama juga hukum dia Hukum mandi bagi lelaki yang rambut panjang Yang ikat rambut ni Hukum dia sama seperti perempuan Apa yang sama Sekiranya waj tak buka tu sampai air ke kulit Sampai air ke rambut Maka tak perlu dia buka Tak perlu dileraikan ik ikatan rambut dia Kalau tak sampai air ke kulit kepala Maka hukumnya wajib Dia leraikan ikatan tersebut Perkara yang keempat Adalah wajib lelaki dan juga perempuan wajib mandi kerana janabah terutama perempuan kerana haid dan juga nifas dan juga selain daripadanya daripada mandi-mandi yang disyariatkan sama ada fi kaifiyatil ghusl sama ada pada kaifiat cara mandi eh? lelaki perempuan sama ha disunatkan bagi orang yang mandi kerana haid dan juga nifas disunatkan apa dia ambil satu fursah satu kain ataupun kapas daripada yang telah diletakkan kasturi eh, ketika mandi dan diletak di situ supaya bersihlah ah patatabi'u bi atharid dam Perkara yang kelima adalah disunatkan tuang air ke atas kepala tiga kali. Kita mandi wajib tuang kepala dulu. Sebanyak tiga kali itu hukumnya sunat. Dan dikiaskan dengan ni hukum ini adalah semua badan. Wa yulhaqu bihi sa'irul badan qiyasan ala ra'si wa ala a'dha'il wudhu. Kalau kita lihat tuangkan air ke kepala tiga kali Dikiaskan dengan hukum ini Semua badan sama Badan kanan Badan dulu Kemudian kaki Ke bawah, ke bawah, ke bawah ha. Sama juga kalau kita lihat Mengambil bodoh Basuh kepala Tangan dia eh, basuh muka Tangan, kepala Yang terakhir kaki Mana daripada atas, bawah, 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 bawah Sampai ke kaki Hadis ke-109 An Aisyah radhiyallahu taala anha qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inni la uhillu al masjid li haidin wala junubin rawahu Abu Dawud wa sahahahu Ibn Ibn Khuzaimah daripada Aisyah radhiyallahu taala anha dia kata Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda Aku tak menghalalkan masjid Mana tak menghalalkan orang untuk masuk masjid tak halalkan siapa tak halalkan bagi orang yang dalam keadaan haid dan juga berjunub Aisyah radhiyallahu taala anha dia berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam datang wa wujuhun wa wujuhu buyuti ashabi syari'atan fil masjid dan jalan rumah sahabat-sahabat Nabi eh, adalah jalan ke masjid ha. maka Nabi SAW menyatakan wajihu hadihil buju ta'anil masjid arah ke rumah-rumah ini daripada arahkan rumah-rumah ini ke masjid kemudian Nabi SAW masuk walam yasna'ul qawmu syai'an sahabat Nabi tak melakukan sesuatu pun kerana mengharapkan dan mengharapkan diturunkan rukhsah kelonggaran kepada mereka. Nabi masuk. Nabi, Nabi keluar. Nabi menyatakan wajihu hadhil buyus anil masjid. Arahkan rumah-rumah ini pada masjid. Kerana sesungguhnya aku tak menghalalkan masjid ini untuk orang yang haid dan juga orang yang berjunub. Syariatun adalah hal dari segi yang Arab ni. Apa maksud syariatun? Pintu rumah-rumah mereka ni terbuka. Ha? buyuti maftuhatun fil masjid. Pintu rumah-rumah mereka terbuka wa qad yadkhulu minha ilaihi aljunub haid sebab rumah sahabat-sahabat nabi dengan, dengan, masjid nabawi ni dekat pintu-pintu ha? rumah di masjid pintu-pintu rumah terbuka yang berhampiran dengan masjid nabi wa qad yadkhulu minha ilaihi aljunub kadang-kadang orang berjunub orang nyahid masuk ha. sebab itu nabi kata wajihu ubahkan pintu-pintu rumah ini ke tempat lain ha, kalau tak orang buat shortcut pun boleh nak masuk masjid lalu rumah eh, kawasan dekat rumah kamu Macam sebab itu arahkan pintu jangan arah ke sini ke masjid ubah dia fiqhul hadith yang pertama haram bagi orang yang berjunub orang yang haid masuk ke masjid secara mutlak ulama syafi'i eh, memberi exception lah pengecualian apa dia harus bagi orang yang berjunub melalui di masjid tapi tak boleh dia tetap ataupun duduk di masjid ataupun berdiri pun tak boleh berdiri berhenti sekadar subhanallah tak boleh ha. melainkan melintasi masuk pintu lain keluar pintu lain itulah yang disebut dalam Quran wala junuban illa abiri sabilin hatta taqtasilu Orang berjunub tak berdosa Melainkan Abiru sabilin Orang yang berjunub tapi nak melintasi masjidnya ha? La taqrabu salah Janganlah kamu menghampiri solat, mana jangan kamu menghampiri mahallu solat tempat solat, itu masjid lal ubur fi solah bukanlah masuk melalui dalam solat okey tafsir dia ayat yang kita bincangkan dalam ayat an-nisa ayat ke-43 Allah Taala menyatakan jangan kamu menghampiri tempat-tempat solat iaitu masjid orang yang berjunub ni illa abiri sabilin melainkan orang yang melintasi saja ha Daripada masjid tanpa berhenti dikiaskan sama untuk orang yang hid pun hukumnya boleh melintasi orang yang nifas pun boleh. Sebahagian ulama muasirin, eh? ulama kota perori, mereka menyatakan fatwa harus bagi orang perempuan yang hid yang nifas untuk masuk masjid untuk berada dalam masjid untuk belajar dan juga mengajar dengan syarat al-ihtiyat dengan syarat berhati-hati berjaga-jaga eh fi shaddi liman atalawusil masjid berjaga-jaga takut menitis darah tadi akan tercemar najis masjid tadi ha, sebab itu ulama kota temporari sebahagiannya membenarkan dengan syarat dia dapat menjaga diri daripada mengotori masjid. InsyaAllah tuan-tuan, perempuan muslimin, muslimat yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Kita akan sambung lagi pada hadis yang ke-110 insyaAllah ta'ala. Dan kita buluhul maram pada minggu yang akan datang insyaAllah.